I give you my heart. Skuter ni ada masalah. Dia bunyi siah. Dia bunyi bukan sebelah brek, belah enjin. Dia bunyi sebelah sini. Bukan sebelah sini. Kalau brek dia akan bunyi macam ni. Kalau brek dia bunyi kalau dia bunyi tapi ni tak bunyi, dia bunyi bunyi dah kat belakang ni antara dalam enjin ni ataupun tayar ni atau kena cover. Okey, dia pusing siah macam berat tau. Tengok mungkin dia ada bergeser kat dalam ni. Tapi bila tengok tak ada apa. Tak ada apa-apa yang bergeser, bermaksud di dalam enjin. Tengah buka enjin. Tengah buka motor. Ish, takut patah. Tajam. Dulu pernah dah jadi macam ni. Dia bergeser kat dalam tu. Serah. Saya buka, pasang balik, okey. Tapi setahun yang lepas lah. Ni dia lekat kuat, kena cungkir. Bearing pun karat. Okey, bearing okey. Ini magnet, nak cabut magnet tu. Ada kuat juga magnet ni. Pakai penyepit senang. Tekan ke bawah. Magnet tu kuat. Tekan tu pun dia naik semula. Kena pijak. Okey. Dapat keluarkan coil. Sekarang kita tengok dalam sini
Adakah bearing rosak? Okay, bearing okey. Kat sini nampak ada bergeser di sini. Sini lain okey. Cuma di sini, di sebelah sana okey, di sebelah sini ada geser magnet belah sini. Di belah sana okey, belah sini. Dia seperti skru ni tak kuat. Dia gerak macam tu. Okey. Coil nampak okey. Ada karat, ada karat. Okey, nampak di sini. Ni hall sensor. Hall sensor masih okey. Lepas tu di sebelah atas ni okey, nampak ada bekas geseran sini. Sini. Bermaksud benda ni sengit macam tu. Lepas tu tayar sentiasa sak. Okey. Alang-alang dah buka, spray anti karat sikit. So, kat sini rasa okey. Kat belah sini macam ada karat-karat. Spray. Tak mau bagi karat tu makin lama makin merebak. Lepas tu pasang semula. Oh, macam tu. Aha. Ni magnet ni dia terasa bergeser. Okay, anda tak tengok ah? Anda dengar? Okay. Kita pasang semula. Di sebelah sini karat teruk spray untuk tak mau bagi bearing rosak. Kat dalam ni, tudung ni dia ada macam ring. Ring apa panggil? Dia ada ni. Ni, sini tudung. Sini dia ada macam bingkai. Bingkai tu dia akan masuk ke dalam ni. Dia akan angkat kuil bagi sama, bagi duduk tengah-tengah. Okey, kita tengok ni. Ni kat bawah. Okay, kita cuba pusing. Ni kat arah ni kita pusing semua. Mari ke arah ni. Kita rasa yang terlekat tu kat mana. Okey. Seperti tak ada. Seperti tak ada sangkut itu. Ya. Ya, sudah lancar. Jadi bila ada bunyi motor siang-siang tu, hanya perlu buka skru ini, adjust, cabut, masuk semula. Okay, ini sekarang kita perlu ketatkan ini. Alamak, terasa seperti loose. Ya, kalau terlalu kuat sangat ia akan loose. Ini saya sudah terasa seperti loose. Ini aluminium mudah loose.
Dulu saya pernah buang tempat duduk ni. Bila semasa buang tempat duduk ni, dia boleh tahan lasak. Boleh tahan lasak motor. Bila pasang tempat duduk ni, kekuatan tu dah pindah ke belakang. Jadi dia tumpu pada satu ni. Jadi dia akan push pada motor tayar depan. Jadi tak perlu pikul beban banyak. Sini pikul beban tayar belakang, pikul beban banyak. Sebab tu tayar belakang magnet tu mudah berlari. Okey. Semasa dulu masa baru beli, saya pasang tayar pusing belakang, magnet tu lari. Bila saya buang, saya masuk hutan macam-macam, lasak, tak ada masalah. Tapi bila pasang ni semula, jadi semula. Tapi sebelum jadi semula, ambil masa lama lah, dalam setahun. Okey, cuba kita test. Cuba anda dengar, dia sudah lancar. Ya. Masalah dia dekat tudung ni sahaja. Perlu buka, tak perlu cabut magnet pun tak apa. Perlu buka tudung ni, pasang semula. Okey. Video sampai di sini. Terima kasih kerana menonton. Bye.